Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Alhamdulillah kita sambung semula siri menghayati doa yang ke-22. Ah ha, yang ke-22. Ah ha, kali ni saya lewatkan sikit. Saya ingat asalnya jadual kita ialah ah ha, pukul 7 tapi saya lewatkan sedikit ha, kerana untuk memberi ruang kepada sebahagian orang bersiap dalam perjalanan ke tempat kerja dan kemudian saya tengok bila uh, lewatkan sikit ni uh, saya boleh juga buat di luar rumah saya kerana ada sedikit kalau tidak pemandangannya semuanya di dalam library saya dan ini di pemandangan di hadapan rumah saya uh, ini saya berada di salah satu kerusi uh, batu di dalam kawasan rumah saya ni dan itu adalah yang di belakang itu ialah menghala ke jalan raya ataupun ke pagar saya. Hmm dan uh, siapa yang lalu kat ni dia akan tahu kawasan saya duduk ni dalam kawasan yang agak jauh sikit pada orang. Hmm, jadi uh, mungkin dengar bunyi kereta dan sumbamanya tapi saya ingat tak apalah pagi-pagi kita relax. Um, sebelum kita mulakan seperti biasa mungkin saya minta tolong teman-teman dan sahabat-sahabat yang mengikuti siaran ini supaya kita uh, kongsikan uh, link ini dengan teman-teman uh, yang lain ataupun sahabat-sahabat kita yang lain uh, supaya kita dapat sama-sama uh, untuk tolong, saling tolong-menolong bantu-membantu di dalam perkara kebaikan dan takwa iaitu Uh, memberikan ataupun berkongsi maklumat apa-apa uh, yang bermanfaat untuk orang lain juga dengan itu insyaAllah mudah-mudahan jika Allah berikan pahala kepada saya di atas menyampaikan ini juga kepada tuan-tuan yang turut uh, uh, berkongsi link ini dengan orang lain di melalui saluran masing-masing ataupun di media sosial masing-masing Kali ini insya Allah kita akan membahaskan tentang ataupun membicarakan tentang doa Al-Quran yang lain yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Ali Imran ayat yang ke-8 yang doa ini pun mungkin kebanyakan kita sudah menghafalnya tetapi sekadar kita menyemak makna dan maksud yang ada dalam doa ini. Allah Subhanahu wa taala mengajar doa orang-orang ar-rasikhuna fil 'ilm. Ar-rasikhuna fil 'ilm ialah orang-orang yang rasikh yang kukuh ilmunya. Ayat Al-Imran ini, ayat sebelum itu menceritakan tentang ayat muhkamat dan mutasyabihat yang ada di dalam Al-Quran. Kadang-kadang ada ayat-ayat yang mungkin akan menimbulkan persoalan. Tetapi Allah menyatakan tentang sikap rasikhun nafil alim. Orang-orang yang kukuh ilmunya. Mereka menyebut kullu min andi rabbina. Semua itu daripada Tuhan kami. Yang ini mereka beriman. Semua yang ada dalam kitab Allah. Ha, yang telah didatangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuk dengan ayat-ayat yang mutasyabihat. Mereka beriman. Ha, dan itulah yang Allah subhanahu wa ta'ala ajarkan kepada kita supaya orang-orang uh, yang beriman yaqulu amanna uh, bih kami beriman ya Allah Allah cerita apa kita beriman dalam Quran kullu min indi rabbina kesemuanya itu daripada sisi Tuhan kami selepas daripada ayat itu uh, Allah cerita mereka ini uh, orang wama yadhakkaru illa ulul albab dan takkan sampai kepada mengerti kepada peringkat ini yang faham seperti sedemikian yang menerima nasihat, yang boleh dipahamkan, melainkan orang-orang ulul albab, orang-orang yang benar-benar uh, matang pemikirannya. Okey, tak apa. Itu bahagian awal, latar sebelum ayat ini datang. Kemudian, kita nak masuk terus ayat ini, doa ini, yang mana boleh kita semua untuk mengamalkannya dan bahkan wajar untuk kita mengamalkannya. Doanya apa? Doanya yang selalu kita baca dan selalu kita, kita hafal, Yaitu Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Uh, ayat Allah dalam surah Ali Imran ayat yang ke-8. Ke uh, Okey. Saya harap semua uh, suara saya jelas ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ajar untuk kita berdoa kepadanya. Ini selalu saya ulangi kepada diri saya dan para pendengar juga. Di antara rahmat Allah kepada kita, dia bukan saja menyuruh kita berdoa, dia ajar kita berdoa. Dia tunjukkan kepada kita cara-cara nak berdoa. Bagaimana ungkapan yang sepatutnya untuk kita baca apabila kita berdoa. Ini adalah sesuatu yang Uh, yang menunjukkan besarnya rahmat Allah kepada kita. Dalam doa ini Allah kata Rabbana la tuziq qulubana ba'da id haytaina wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana wahai Tuhan kami. Kita ada uh, perkataan Rabb ilahana. Ilahana maksudnya ilah kami. Dalam bahasa Melayu dia terjemah macam sama. La ilaha la rabba rabbi ilahi kita terjemah sama sebab kita tak berapa kaya bahasa kita. Bahasa Arab dia agak halus ya. Ha? Dia perkataan rabb bermaksud Tuhan dalam arti kata pencipta, pentadbir, pengurus yang menguruskan alam ini yang yang maha memberi, yang maha menurunkan rezeki yang menunaikan hajat ini maksud rob rob ilah lebih kepada makna tuhan yang kita abdikan diri kepadanya kita sembah dia sebab itu disebut la ilaha illallah tidak ada ilah yakni tidak ada tuhan yang layak dia sembah melainkan Allah ilah rob sebab itu disebut Rabbil alamin rabbil alamin yakni tuhan yakni pencipta penentu, mengatur dan segala-galanya bagi alam ni. Apabila kita berdoa, Quran sering membawa dengan perkataan Rabb. Rabbana, wahai Tuhan kami. Kerana ia mempunyai kaitan dengan menunaikan apa yang kita minta. Kerana yang nak menunaikan apa yang kita minta itu mestilah yang maha berkuasa di atas segala-galanya. Yang mencipta, yang menguruskan, yang menentukan, yang memberikan rezeki. Maka dengan itu perkataan Rab kita lihat digunakan di dalam Al-Quran. Penting untuk kita memahami hal ini supaya apabila kita menyebut Rabbana, Rabbi, kita akan terasa dalamnya makna bagi kalimat itu. Dalamnya makna bagi kalimat itu. Uh, dalam ayat ini, Allah ajar kita, kita sebut Rabbana. Wahai Tuhan kami. Dan terjemahan uh, Melayu kita lah. Tapi, tuan-tuan uh, dan perempuan, sahabat-sahabat uh, yang menuntun ataupun yang mempelajari Al-Quran. Ataupun yang, yang telah saya maklumkan ini. Akan sentiasa uh, mempunyai satu gambaran, ingatan, perkataan Rabb. Bukan maksud Tuhan dikata bahasa Melayu biasa Tapi maksudnya The creator Pencipta yang akad, Yang maha memberi Yang mengurus, yang menentukan Yang menunaikan hajat Yang menguasai segala-galanya Itu maksud perkataan Rabb Rabbana la tuziq qulubana Jangan engkau Tuziq qulubana Jangan engkau gelincirkan Jantung Jantung hati kami Uh, zair, perkataan Zair Kita kata Zaratisham Arab kata, matahari tergelincir Yang ini dia duduk pada landasan yang betul Kemudian dia tergelincir Itu namanya uh, Zair uh, Zara yaz, uh, Yaziru Yang ini Arab kata di, uh, Zaratisham Arab kata Matahari daripada duduk di tengah-tengah Dia dah pergi bergerak Kepada bukan yang tengah dah uh, dia, uh, Itu kita panggil Zaratisham Dia mula cenderung ataupun condong ataupun mula keluar daripada garisannya. Kita tarabbana la tuzigh qulubana wahai Tuhan kami jangan kau keluarkan yakni palingkan atau gelincirkan jantung hati kami. Saya dah sebut banyak kali di dalam siri berpuluh-puluh kali tapi saya sebut lagi kepada mereka yang mungkin baru mengikuti kuliah saya dan seumpamanya. Uh, di dalam uh, bahasa Arab perkataan yang digunakan merujuk kepada tempat di mana perasaan jiwa uh, penilaian itu dinamakan qulub atau Qalb, iaitu jantung. Terjemahan jantung ni Melayu suka terjemah hati. Hati buk, hati ni dia lain. Uh, English terjemahan dia betul heart. Heart jantung. Sebab tu kita kata heart attack maksud serangan jantung. Orang Melayu dia kata heart attack serangan jantung. In my heart dalam hatiku Tapi patutnya dalam jantungku lah kan karena cuma kita punya bahasa kita Hati tu Merujuk kepada sebab tu boleh derma hati Ada saya jumpa uh, uh, Saudara kita Saudara Wan yang dulu pernah ada uh, Cerita dia menderma hati kepada Seorang Kanak-kanak uh, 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 yang memerlukan cerita 20 tahun lebih saya, Dia datang rumah saya baru ni Ha, dia, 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 hati boleh didermakan. Dia potong hati sikit. Ha, dia dermakan untuk orang lain. Ha, kita tak boleh potong jantung sikit. Ha, kerana jantung mesti ada dalam tubuh manusia. Ha, bila Nabi kata, Ala inna fil jasadi mudroh idha salahat salahat jasadu kullu wa idha fasadat fasadat jasadu kullu. Dalam j, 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 jasad ada seketul daging apabila elok-elok semua, apabila rosak-rosak semua. Ala wahiyakal ketahuilah dia adalah jantung. Ha. Doktor-doktor ada tanya saya Kenapa Nabi kata hati-hati tak berfungsi sangat Yang jantung yang betul Saya kata tak Nabi kata jantung Tapi terjemah hati eh, Melayu terjemah hati Inggeris terjemah no In their heart In their heart Dalam jantung mereka In my heart My heart will go on Dan Dalam Titanic mana -mana. ha? Maksudnya uh, Jantung ha? Jantung Uh, tak apalah Tapi saya sebab tu Saya suruh Kalau berjabat saya Terjebak oleh Kerana orang Melayu dan kadang tak biasa Dengan perkataan itu Kita kata dalam Jantung hati ha, uh, Supaya dia faham ha, uh, Pasal dia kata Hati tu ada hati Satu ni hati ni Hati merujuk Belajar jantung No Jantung Kalb Jantung hati Dulu kalbu Orang Melayu kata Kalbu Tapi Arab ni kalbu Kalbu anjing Kalau kalb anjing Kalb uh, Jantung Uh, di tu sikit uh, masalah language lah tapi tak apa. Rabbana la tuziq qulubana wahai tuhan kami jangan kau gelincirkan jantung-jantung hati kami. Ba'da id haytana setelah engkau memberi petunjuk kepada kami. Yani setelah engkau beri petunjuk pada kami jangan kau gelincirkan hati uh, jantung uh, jantung hati kami. eh uh, Kenapa kita sebut ba'da iz hadaitana setelah engkau beri petunjuk pada kami? Ini dia sebut sebagai tawasul bin ni'ami ni'ami sabiqah. Yang ini kita bertawasul dengan ni'mat-ni'mat Allah yang lepas. Maksudnya setelah kau bagi petunjuk. Bukan kita bukan kita iftikhar. Bukan kerana kita berbangga-bangga. Tapi nak kita Allah maha mengetahui. Tapi kita nak menzahirkan nikmat Ya Allah kau telah bagi dah petunjuk padaku. Janganlah kau sesatkan aku pula. Maksud demikian kita ilhah. Kita merintih. Dan memuju Allah subhanahu wa ta'ala di dalam masalah yang kita puhun daripada Allah. Saya sebut hal ini dan Quran sebut hal ini. Uh, saya nak sebut hari ini kerana apa? Kerana nak ingatkan kita bahawasanya bila kita doa, kita cek, tengok style Al-Quran kalau nak boleh kita namakan. Kita tengok macam pattern doa Al-Quran. Jadi kita boleh apply benda yang sama dalam doa-doa kita yang lain. Ya, Pahamanya, Ya Allah, setelah kau berikan ni'mat anak-anak kepadaku, janganlah jadikan anak-anak aku ini mereka sekian-sekian. Kita sebut kenapa? Kita sebut ni'mat. Ni'mat yang ni, lepas. Itu adalah antara petunjuk Al-Quran. Cara untuk kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Kita sebut nekmat-nekmat yang telah Allah bagi. Kemudian kita minta supaya nekmat itu berterusan. Atau dia jangan hilang daripada kita. Sama dalam doa ini. Rabbana la tuziqulubana ba'da idh hadaitana. Wahai Tuhan kami, jangan kau gelincirkan jantung-jantung hati kami. Setelah engkau telah berikan petunjuk. Setelah engkau tunjuki kami. Setelah kau dah bagi petunjuk dah kami. Amin. Wahab lana min ladunka rahmah dan berikalah kami daripada sisi kamu itu rahmah. Nanti saya akan bahaskan perkataan wahab lana min ladunka rahmah. Penting tak doa ini? Doa minta supaya jangan gelincir ni, doa ini sangat penting. Kerana dalam kehidupan ini tidak ada yang lebih besar lebih daripada petunjuk Allah. Kalau Allah tak bagi kita rezeki makan dan minum tapi dia bagi petunjuk, itu lebih besar. Tapi kalau dia bagi rumah yang mewah, kekayaan yang banyak, rezeki yang banyak, tapi dia tak bagi petunjuk kepada kita. Ini adalah merupakan bala yang besar. Manusia akan jadi tidak betul dalam kehidupan dunia dia dan mati dalam keadaan yang hina di sisi Allah Jalla wa ala. Sebab itu Nabi SAW selalu berdoa kepada Allah dengan doa, Ya muqallibal al-qulubah. Thabbit qalbi ala dini. Wahai yang membolak balikkan jantung hati. Tetapkanlah jantung hatiku di atas agamamu. Ummu Salamah dia merawayatkan daripada Nabi SAW. Ummu Salamah radhiyallahu anha Isteri Nabi. Dia merawayatkan daripada Nabi SAW. Dia kata, dia pernah tanya Nabi. Ya Rasulullah. Ma aksara du'a'ak ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Wahai Rasulullah, alangkah banyaknya doamu. Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Wahai yang membolak balikkan jantung-jantung hati, tetapkan jantung hatiku di atas agamamu. Ummu Salamah dia isteri Nabi. Dia dengar banyak Nabi duk sebut doa du betul. Ha? Dia demak. Dia kata, jadi dia pun sedangkan itu nabi, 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 rasul yang Allah berikan petunjuk kepadanya. Karena kerana petunjuk ini bukan soal insan itu dapat hidayah agama, mengetahui agama yang benar. Tapi hidayah juga, hidayah itu taufik, yang beri hidayah untuk beramal dengan agama. Berapa ramai orang tahu agama, tak semua orang mengamalkan agama. Kemudian setelah mengamalkan agama, bukan sama taraf orang dalam mengamalkan agama, khusyuknya, ingatannya kepada apa yang dia amalkan. Jadi hidayah sentiasa ada dan hidayah itu sentiasa dari sebesar-besar perkara ke salus-salus perkara, pembimbingan Allah SWT di dalam kehidupan ini. Nabi mengulang-ulangkan doa itu. أم سلمة يا رسول الله ما أكثر دعاءك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا دي دي نبي نبيك يا أم سلمة إنه ليس آدمي إلا قلبه بين أصبعين, بين أصبعين من أصابع الله فمن شاء أقام ومن شاء أزاغ وهي أم سلمة أه innahu laisa tidak wahai amu salama sesengaja laisa adamiyun tidak ada anak adam tidak ada anak adam illa qalbuhu baina usbaini min asabi allah tidak ada anak adam melainkan uh, jantung hatinya itu berada di antara dua jari dari jari-jari Allah ha, nabi sebut istilah tu Allah tak sama dengan makhluk layak bagi dia dengan makna yang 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 layak bagi Allah Subhanahuwataala. Ha? Faman syaa aqama apa kalau Allah mau Allah luruskan dia wa man asyaa azaga. Dan kemudian kalau kalau dia Allah mau maka Allah gelincirkannya. Ha? Kemudian Muaz ha baca rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah dalam baca doa yang tadi. Ini hadis yang diruayatkan oleh Al-Imamu Tirmidhi. Diruayatkan oleh Abu Ya'la. Ya dia telah menghasyankannya dan diruayatkan juga oleh Imam Ahmad dalam musnad. Uh, ini adalah apa yang Nabi SAW sebut. Bahasanya jantung hati kita ini berada... Uh, dalam riwayat yang lain, Nabi SAW riwayat Alhamdulillah bin Amr, Nabi SAW sebut, uh, dalam riwayat Imam Muslim, dalam sahih Muslim, Nabi SAW sebut, Inna qulub bani Adam, kllha bina isbagin min asabigin al-Rahman, kqalbin Semua jantung-jantung hati anak Adam ni berada di antara dua jari daripada jari-jari Tuhan al-Rahman, seperti mana satu jantung. Macam mana jari Allah? yang Allah saja yang mengetahui layak baginya dia laisa ka mithlihi syait Allah taala tak sama dengan makhluk bagaimana maksudnya adakah metafor dan seumpamanya kita accept yang nabi kata bagaimana Allah tu layak baginya dia tak sama dengan makhluk itu saja yang kita tahu kita terima isunya bukan isu jari tapi isunya nak menceritakan kita ini adalah berada di dalam semuanya ada ada di dalam urusan pentadbiran Allah Jalla wa Ala yusarrifu haitsu syaa kerana nabi kata Allah Taala itu akan menentukan arahnya mengikut apa yang Allah Subhanahu wa taala mahu. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam baca Allahumma musarrifal qulub Sarrif qulubana ala taati. Wahai Tuhan yang menentukan pergerakan ataupun arah jantung-jantung hati, tentukan arah ha? Hadrah, arahkan jantung-jantung hati kami kepada ke, kepada ketaatan kepadamu kepada ketaatan kepadamu kereta api lalu tuan-tuan akan -tuan nampak kereta api kalau lalu di rumah saya ni di hadapan rumah saya ni akan nampak tapi dia jauh lagi lah tapi nampak tak apa apa yang saya nak sebutnya ialah ini adalah Nabi SAW beritahu kita Uh, Faman syaa aqama wa man syaa azara sya yani siapa yang Allah kehendaki Allah tegakkan jantung hatinya kalau tak Allah akan gelincirkan. Cuma kita kata nanya lah orang yang kena gelincir tu. Tak nanya kerana Allah Subhanahu wa taala mengetahui keadaan hamba-hambanya. Siapa yang memilih petunjuk Allah memberikan kepadanya petunjuk. Siapa yang memilih kesesatan Allah menjadikan untuknya kesesatan. Ha kerana dia yang memilihnya. Tapi kita tahu bahawasanya dunia mempunyai berbagai cabaran. Kita kadang keliru banyak orang cakap macam ni, macam ni. So kita minta Allah tunjukkan kita jalan yang benar. Kita menyebut bahawasanya Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Janganlah gelincirkan jantung hati kita setelah dia bagi petunjuk pada kita. Terutama setelah kita dapat benda-benda yang benar supaya Allah tunjukkan kekalkan kita di atas hal-hal yang benar itu. Wahab lana min ladunka rahmah. Dan hab lana. Wahaba, wahab ni. Wahaba, wahaba ni bagi. Macam kalau bahasa utara ni nak fahamnya. Kalau kita bagi tu, seketui dia bagi kita. Ha, macam tu. Tanpa kita macam uh, uh, minta sikit, bagi sikit. Minta. wahab lana. Yang ni terus bagi kepada kita. Sebab tu kita minta hab, hab Allah itu al-wahab. Maha memberi. Dia, kalau dia bagi, dia bagi kepada kita. Wahab lana milladun rahmah. Bagi kepada kami dari sisi engkau. Uh, semua benda dari sisi Allah. Tapi perkataan wahab milladun dari sisi engkau rahmah. Dari sisi engkau ni macam ni. Kita mungkin nak pergi faham umum lah. Allah ni uh, walillahi masalul a'la. Allah ni uh, maha tinggi. Tapi nak fahamkan pada kita. Kalau kita pergi, satu, uh, orang tu bagi hadiah. Orang semua dia bagi hadiah. Seorang dapat katalah uh, seribu ringgit. Uh, seribu ringgit tu dia bagi uh, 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 dalam sampul. Kemudian uh, ada pegawai dia semua pakat uh, bagi seribu ringgit tu pada orang tu dapat. Kawan kita dapat. ratus-ratus orang dapat. Mari giliran kita, dia nak bagi juga seribu ringgit ke dua-dua tapi orang kaya tu suruh kita mengambil daripada tangan dia. Daripada tangan dia. Tentu walaupun mungkin jumlah berbeza ataupun sama, tentu ada perbezaan apabila terima di tangan dia sendiri. Ha, kalau kita sayang dia lah. Allah Jalla wa'ala semua yang kita dapat ni adalah semua kurniaan Allah. Tapi perkataan miladunka dari sisi so, bagi merasakan ia macam fresh terus daripada Allah kepada kita. Ha, walaupun semuanya daripada Allah juga bagi merasakan suatu perasaan yang demikian maknanya milladunka rahmah wahab lana bagi pada kami tu wahab tu ha? wahab ni yang ni kalau dia bagi bagi tulus pada kami wahab lana milladunka dari sisi engkau rahmah satu rahmat dia tak sebut rahmat apa tapi maksudnya rahmah bila Allah bagi rahmat... Rahma, rahmat daripada kehidupan kita... Rahmat dalam, dalam dunia kita... Rahmat akhirat kita... Kita perlukan rahmat... Kita hidup dalam dunia ini... Hanya dengan ihsan. Rahmat ni ehsan... Ke, rahmat ni kesian Tuhan... Kesian Tuhan kepada kita... Turrahim. Tuhan tu rahim... Tuhan tu rahim... Kesian... Irham... Kesian... Irham ni ya Rab... Ya Allah have mercy on me... Ya Allah kesian kepada aku... Maksud itu kesian. Wahab lana milladun karahma. Bagikalah untuk kami. Dari sisi engkau rahmah. Kesian engkau tu kurni. Dalam kesian Allah itu maksudnya rahmat dia. Ada kurnian hidayah, taufik. Macam-macam dia beri kalau dia memberikan rahmat kepada kita. Dan kita selama ini pun hidup dengan rahmat dia. Kita minta lagi dia terus memberikan rahmatnya kepada kita innaka antal wahhab sesungguhnya engkau alwahhab ini cara berdoa yang diajar oleh quran setelah kita doa pada Allah kita baluti doa itu kita bawa bersama doa itu pujian kepada Allah dia bukan maksudnya Allah ni suka dipuji jadi setelah kita minta innaka antal wahhab Sesungguhnya engkau itu Al-Wahab Yang ini maha memberi Kalau kau bagi Kau bagi terus uh, Macam doa yang Nabi Sulaiman Yang selalu saya sebut Berdata tuan-tuan Rabbi khfirli Wahabli mulkan Wahai Tuhanku Ampunkan aku Berikan padaku kerajaan Yang ini Allah Tuh bagi pada dia kerajaan ha? Huh? Kalau Allah tak bagi Kalau Allah bagi Yang lain pun Allah bagi juga tapi mungkin bagi kita usaha sikit pergi macam tu punya macam ni macam ni sukar kita tapi kalau Allah bagi terus dia bagi pada kita. Hmm? Terus dia bagi pada kita. Innaka antal Wahhab sesungguhnya engkau al Setelah kita kita diajar doa, kita diajar untuk tutup doa tu dengan puji. Sebab tu atau maksudnya apabila kita mengumumkakan doa pada Allah, kita sertai dengan puja dan puji Allah. Tengok tadi doa tadi Rabbana la tuziq qulubana ba'da id wahai Tuhan kami jangan gelincirkan jantung-jantung hati kami setelah engkau telah memberi petunjuk kepada kami wahab lana min ladunka rahmah dan bagilah untuk kami kurniakanlah untuk kami dari sisimu rahmat Habislah doa kita tapi innaka antal wahab sesungguhnya engkau itu al wahab Allah Maha mengetahui tapi Allah nak dengar kita punya pujian kepadanya sesungguhnya engkau itu maha memberi demikianlah doa-doa kita yang lain kepada Allah bila kita doa kita sertai dengan pujian kita minta rezeki innaka antal sesungguhnya engkau Allah maha pemberi rezeki apabila kita minta supaya dia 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 sembuh kita sesungguhnya engkau Maha penyembuh. Kita sertai dengan pujian kepadanya. Kerana itu adalah adab yang ditunjuk oleh Al-Quran bagaimana untuk kita berdoa kepada Tuhan kita Jalla wa Ala. Mudah-mudahan dengan doa ini kita akan dapat kita akan mengamalkannya supaya Allah sentiasa memberi petunjuk pada kita dan juga kita akan mengikuti ataupun meneladani bagaimana al-Quran mengajar cara-cara untuk kita berdoa kepada Allah Jalla Mudah-mudahan ada manfaat kita pada pagi ini dan seperti mana saya sebut sebelum ni uh, tadi mungkin kita akan lewat sikit uh, supaya dapatlah saya keluar kadang-kala di ruang ruang luar ni saya tak pasti kepada tuan-tuan adakah lebih baik dalam um, library saya tu mungkin cerah Ataupun kadang-kadang kita keluar supaya tuan-tuan yang duduk di bandar khususnya dapat juga tengok kehijauan kami yang duduk di di dalam apa kawasan saya ni ataupun kami yang duduk dalam kawasan yang dipenuhi dengan hijauan unggas dan kehidupan-kehidupan yang semula jadi ini uh, uh, itu saja insyaallah dan saya minta supaya jasa baik tuan-tuan uh, semua untuk kongsikan link ni dengan sahabat-sahabat yang lain uh, di Facebook masing-masing ataupun di media sosial masing-masing mudah-mudahan Allah memberikan pahala untuk kita semua di atas usaha kecil kita ni semoga Allah uh, rahmati kita dan kita akan jumpa lagi pada siri yang akan datang insyaAllah sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh